Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Puan yang, yang dipertua, untuk maklumat alih-alih yang berhormat, Kerajaan Madani sentiasa committed terhadap agenda reformasi institusi dalam memastikan hak rakyat Malaysia secara amnya sentiasa terpelihara. Selaras dengan hasrat ini, Kerajaan telah berjaya membawa beberapa pindaan terhadap undang-undang sedia ada, antaranya seperti pemasuhan hukuman mati mandatory, melalui pindaan kepada perundangan yang sedia ada Uh, diikuti pula dengan beberapa pindaan uh, kewujudan akta-akta seperti Akta Audit Negara, Akta Seronjaya Hak Asasi Manusia, pindaan kepada Akta Kesalahan Jenayah Seksual Terhadap Kanak-Kanak, Akta Keterangan Saksi Kanak-Kanak dan Akta Insolvensi. Uh, kerajaan turut merencanakan pelbagai inisiatif reformasi institusi melibatkan pengubalan undang-undang atau pindaan kepada beberapa akta dan harapannya pada sesi kali ini dan juga tambahan pada tahun 2025 antaranya pengubalan rang undang-undang keselamatan dalam talian dan pindaan kepada undang-undang sedia ada berkaitan dengan cyber bully pengubalan roadmap to my digital justice pada tahun 2025 untuk memberikan penekanan kepada pemakaian artificial intelligence bagi sektor perundangan Uh, pindaan kepada akta perlindungan pemberi maklumat, uh, pengembalan pada undang-undang kebebasan maklumat, pindaan kepada akta pemegang amanah, akta pemegang amanah diperbadankan, pindaan kepada akta profesion undang-undang, uh, pindaan kepada beberapa undang-undang yang lain dan kalau kita lihat dalam aspek ADR dengan izin alternate dispute resolution, uh, bagi pihak kerajaan pada tahun ini telah beberapa pindaan uh, dan kelakuan kepada kewujudan uh, alternate dispute resolution uh, dalam negara kita dan bila kita melihat kepada kajian pengasingan peranan peguam negara dan uh, pendakwa raya masih dalam proses dan insyaAllah pada tahun depan uh, harapannya uh, empirical research yang dilaksanakan satu laporan interim boleh dimasukkan bagi status uh, tentang peranan peguam negara dan pemisahan peguam negara dan juga pendakwa raya Uh, dan juga uh, pada tahun depan dilihat kepada undang-undang perkhidmatan bantuan guaman yang baru. Uh, ini menunjukkan bahawa agenda reformasi ini sentiasa uh, dilaksanakan dan diteruskan. Dan kalau kita lihat, saya ucap terima kasih kepada Yang Amat Bomat, uh, Perdana Menteri ya. Eh berkenaan dengan pembentangan belanja, belanjawan 2025 di mana telah diperuntukkan uh, ringgit Malaysia 29 juta kepada uh, bahagian hal undang-undang berbanding dengan peruntukan uh, ringgit Malaysia 194 juta pada tahun lepas ini menunjukkan bahawa uh, kerajaan madani sentiasa menyokong dan akan meneruskan uh, pelaksanaan kepada reformasi yang diberikan komitmen uh, terima kasih uh, Puan yang betul regarding Terima kasih kepada menteri yang telah memberikan jawapan yang sangat baik. Beberapa pindaan yang telah dibuat, sebagai contoh yang telah disebut. Begitu juga dengan akta-akta baru yang cuba digubal pada tahun 2025. Persoalan daripada Sri Gading, bagaimana reformasi dapat memperkukuhkan pemahaman dan kesedaran awam mengenai peranan institusi seperti SPR dan SPRM? Apakah program pendidikan yang boleh dilaksanakan untuk mencapai matlamat ini? Bagaimana masyarakat dapat dilibatkan dalam proses reformasi? Apakah saluran yang ada bagi rakyat untuk menyuarakan pendapat dan kebimbangan? Bagaimana kerajaan merancang untuk memperluaskan juga reformasi institusi ke sektor kehakiman dan penguatkuasaan undang-undang bagi memastikan kebebasan institusi-institusi berkenaan? Bagaimana kerajaan merancang untuk memastikan rakyat Maka faham... Minta soalan Yang Berhormat. Dia sekali baca. Satu soalan tambahan nah, sahaja. Ya, nanti tambahan dia ni. Dan menyokong reformasi institusi yang sedang dijalankan. Terutamanya dalam mengukuhkan kepercayaan terhadap demokrasi dan kedaulatan undang-undang. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Uh, Puan Speaker, Yang Berhormat macam empat dalam satu lah. Mungkin. Saya tak tahulah orang bermadu selalu tak tahulah dua, tiga ke Kebiasaan dia empat sekali satu. Kalau soalan dah tambah di depan tu saya fahamlah. lah. Tapi tak apa. sebenarnya Puan yang Petua, antara peranan yang dimainkan oleh bagian undang-undang ialah kita melihat daripada aspek undang-undang. Dan sudah tentu peranan yang dimainkan oleh sebagai contoh NGO dan CSO selalunya libat urus ni uh, fokus grup dan sebagainya dilakukan sebelum dasar ditentukan oleh pihak kerajaan dan imbuan kabinet. Selepas itu akan dibawakan dengan semua ahli parlimen dalam sesi libat urus sebelum undang-undang itu dibawa, dipindah dan dibahaskan dan diluluskan dalam uh, sidang parlimen uh, oleh Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Tapi untuk menjawab soalan empat, soalan dalam satu oleh Yang Bumat, saya ingin menyatakan antara peranan yang paling penting dalam reformasi tentang perubahan undang-undang pada hari ini ialah ahli-ahli Yang Bumat sendiri sebagai wakil rakyat. Sebab ahli-ahli Yang Bumat yang memang mengetahui proses undang-undang pindaan berbahas Uh, sentiasa akan peka kepada perubahan yang dilakukan eh? yang menyebabkan bila bercakap dengan masyarakat kita iaitu pengundi kita alih-alih baru yang berhormat adalah selalunya first to respond dengan izin. Keduanya saya nak bagi analogi sebagai kes GISB yang diterangkan oleh tiga menteri dalam perangai menteri. Kita dapat mengkaji bahawa bila bercakap tentang kanak-kanak sebagai contoh, kanak-kanak ini bukan hanya satu kementerian yang bertanggungjawab semua agensi bertanggungjawab tetapi nak memberitahu pada rakyat di bawah sama ada mereka yang menjadikan taskah ke sekolah ke akademi ke segala apa-apa bila menyentuh kanak-kanak kepekaan mesti ada dalam hak isu undang-undang. Itu sebabnya kalau ahli yang berhormat tahu bahawa dia bawa akta jenayah seksual kanak-kanak. Seksyen 19 mengatakan bahawa kesalahan kalau tiadanya laporan dengan izin. Iaitu under reporting. Tak report pun satu jenayah. Inilah peranan yang dapat dimainkan. Jadi reformasi institusi tidak hanya berlaku kepada pindaan undang-undang yang ada. Tetapi kepada pelaksanaan supaya undang-undang tersebut menjadi lebih efektif. Itu sebabnya bagi saya dalam perkara ini kita mesti tahu bahawa undang-undang tu bukanlah penyelesaian kepada semua masalah. Tetapi undang-undang yang ada dalam negara kita, institusi yang ada mesti berubah mengikut pengedaran zaman. Contohnya yang saya sebut, yang mana yang amat berhormat dalam belanjawan bersebut tentang AI, Artificial Intelligence. Semua orang tahu bila bercakap tentang SPRM sebagai contoh. Hari ini dengan adanya Artificial Intelligence secara tidak langsung suka tidak suka, rasuah itu dapat dikurangkan. Sebab sistem tu lebih sistem komputeris. Tidak adanya masalahnya individu di belakang takbir yang membuat keputusan yang boleh mempunyai kebolehan untuk dipuka untuk dirasuah. Itu sebabnya teknologi ini ialah satu cara kehadapan supaya reformasi institusi dengan undang-undang yang baru dengan sistem teknologi yang ada akan dapat membuat perubahan supaya negara kita ni boleh melihat kekurangan kepada uh, keputusan Uh, budi bicara yang menggalakkan rasuah yang boleh dibuat. Itu sebab bagi saya bukan hanya undang-undang tetapi peranan semua pihak. Uh, terima kasih uh, poin yang betul.